Okey, dan sekarang ini saya bersama dengan satu pengunjung yang datangnya mungkin jauh sedikit daripada luar negeri Melaka. Alright, ke Carnival Kerjaya BNU tadi. Kita bersama dengan adik Nurul ni yang nak pun bersama dengan kita, kabarnya daripada Johor. Johor di mana? Batu Pahat. Orang Batu Pahat pun ada juga dengan kita hari ini. Okey, macam saudari sendiri, saya dikabarkan tahun baru habis belajar. Jadi kenapa saudari berkunjung? Daripada mana dapat info tentang Carnival Kerjaya ni? Saya dapat tahu info ni daripada bapa saya sendiri. Kita orang pergi sini lah. Okey, dan selepas anda melawat sini, apa yang awak rasa awak dapat daripada Carnival Kerjaya? Banyak sangat informasi lain dengan macam boleh choose sebab peluang kerjaan kat sini. Okay. So sebab saya pun fresh graduate, so saya boleh cari macam-macam peluang kerjaan yang best. Okey, ada apa-apa yang ingin mungkin nak tambah ataupun nak dikatakan sesuatu ke, last words, anything? Okey, saya rasa benda ni perlu di improve lagi dan bolehlah bawa kat tempat Batu Pahat pula. Oh, bawa Batu Pahat pula. Okey, might be lepas ni for the next kita akan buat di Batu Pahat, mana tahu. Alright, for the next program, terima kasih Nurul. Okey, itu dia salah satu pengunjung yang luar daripada Melaka dan kita akan bersama dengan pengunjung lain.